Alright, so hari ni kita ada sesi kursus Professional Advanced Spa yang mana dalam program ni kita akan ajar cara buat urutan, cara buat rawatan pantang, cara buat rawatan payudara dan macam-macam lagi modul-modul rawatan badan yang menarik. Okay, so sekarang kita dah start dengan sesi teori dengan Puan Ji. Lepas ni kita akan buat pula sesi praktikal. So jom kita tengok update untuk sesi kursus hari ni. Kita buat kedai kita buka 10 hari je kita dah 3,000. Kalau satu hari kita urut 3 orang. Kalau satu hari kita urut 3 orang, 20 hari kita buat berturut-turut kita dah ada 6,000.